Bertemu kembali, kerajaan mengambil semula RM1 bilion daripada akaun sebuah syarikat milik kerajaan China di Malaysia selepas kegagalan mereka menyiapkan projek saluran paip di negara ini. Perkara Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata, syarikat itu sehingga kini hanya menyiapkan 13% projek berbanding 80% pembayaran yang sudah dibuat. When a contract is given and the contractor does not use the money given to them for constructing the whole project, if the rest of the project is not constructed, then the government is entitled to get back the money. Beliau berkata demikian semasa sidang media selepas mesyuarat Majlis Pimpinan Tertinggi Parti Peribumi Bersatu Malaysia pada Isnin. Dalam perkembangan berasingan, Dr. Mahathir memberitahu kerajaan perlu mengetahui di mana wang berjumlah RM19.4 bilion daripada hasil kutipan cukai barang dan perkhidmatan GST sekiranya betul dana itu tidak hilang seperti dapatan jawatan kuasa kira-kira wang negara PAC. Katanya sekiranya kerajaan berjaya menemukan semula wang itu bermakna dapatan PAC adalah benar. PAC pada Isnin mengesan berlaku pelanggaran prosedur pemindahan wang berjumlah RM19.4 bilion daripada hasil kutipan GST apabila ia tidak dipindahkan ke kumpulan wang pembayaran balik GST seperti ditetapkan. Pengerusi PAC, Datuk Dr. Nuraini Ahmad berkata, bagaimanapun dana itu tidak hilang tetapi dipindahkan ke akaun hasil disatukan dan digunakan untuk membiayai perbelanjaan mengurus dan pembangunan.